Sekarang kita on the way nak pergi ambil kuti dengan mak dia. Kita nak try bawa dia gunting rambut. Dah 3 bulan dah dia tak bela rambut dia. Jadi kita tengok kelakar dia untuk hari ni. Let's go. Adif, assalamualaikum. Jom. Ayah dia pula tidur. Mari, meh masuk kereta. Come. Okey, Mah. Gunting yang gimana ni? Gunting rambut kan? Nak gunting rambut kan? Betul tak? Nak gunting rambut tak? Ha? Nak gunting rambut tak? Kita gunting rambut ya. Tengok rambut dulu. Rambut kita. Tengok rambut. Nak ikut gunting rambut ya. Okey, jom. Gunting rambut ya. Okey, pandai. Ayung. Saya. Ayung. Nak. Pergi. Pergi. Gunting. Gunting. Rambut. Tak sabar nak gunting rambut. Tak sabar. Nak gunting. Limat. Dah nak sampai lah. Takut kan? Tak takut? Tutup. Tong fat. Tong. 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 Fat. Tong fat. Tong. Dah sampai dah. So dah sampai. Mana kedai? Mana kedai? Jom. Aku tak lupa. Ha, kasi sikit je. Main-main sikit.
sikit je. Kita bagi dia upah sebab dia baik. Kita bagi dia upah minum. Tawakal. Ha, jom. Let's go. Ciu. Kita ada seman. Tanda tangan. Allah. Amin. Nanti mau potong. Nanti mau potong kecil. Sedap tak tadi? Sedap? Yang dekat garis tu cincin besar ya. Nama dia pun belum. Aidak tak? Bayu beli. Sedap tak? Cik tekan dia tu. Ya, cik tekan dia sedap tak? Sedap. Tak nampak cantik dengan bodoh. Dia baik dengan orang tu. Dia tak nak pergi ke dalam. Tak lah. Aku rasa.
sandal. Semua terima kasih. Jumpa lagi. Bye bye. Jumpa lagi. Muah. I love you. Kuat sikit. Bye bye. I love you. Missing someone.